Kalau Nina cakap ada satu kes pembunuhan yang berjaya diselesaikan bukan oleh polis, bukan oleh saksi tapi oleh hantu mangsa sendiri. Korang percaya ke tak? Kisah ni bukan cerita rekaan, bukan juga skrip drama seram tapi satu kes jenayah sebenar yang berlaku di Amerika Syarikat pada tahun 1897 dan sampai ke hari ni ia masih lagi kekal sebagai satu-satunya kes dalam sejarah di mana roh si mati ni telah menjadi saksi utama dalam mahkamah. Nina tahu bunyinya macam gila sikit kan? Tapi lepas korang dengar cerita ni sampai habis, Nina jamin korang sendiri pun takkan tengok roh dengan cara yang sama lagi. Jadi pasang lampu sikit kalau korang seorang-seorang dan sediakan diri untuk masuk ke satu kisah yang penuh cinta, penderitaan dan keadilan dari alam yang tak dapat kita lihat. Inilah kisah Zona Hiestashu dan roh yang menuntut keadilan. Masa tu 23 Januari 1897, lokasi dia di kawasan kampung dekat West Virginia. Waktu nak dekat pukul 9 malam, Erasmus seorang tukang besi tengah khusyuk membuat kerja dekat bengkel dia. Walaupun dia sebenarnya pada malam tu memang nak balik awal. Tapi sebab ada orang tempah kasut kuda, so dia terpaksa lah buat juga malam tu. Dan nampak gayanya kerja tu memang takkan siap cepat lah. Disebabkan benda tu, dia panggil lah budak pembantu dia yang berumur 11 tahun je. Dan dia pun pesan lah kat budak tu. Kau tolong pergi rumah aku kejap. Beritahu dekat isteri aku zona yang aku boleh nampak sikit malam ni. Kalau dia perlukan apa-apa, tolong dia ya. Lepas tu, budak tu pun jalan lah pergi ke rumah Erasmus Erasmus pun nyalakan api dekat bengkel tu dan sambung buat kasut kuda tadi tapi kepala dia tak fokus pun kat kerja tu sebenarnya dalam hati dia cuma ada zona aje. sebabnya sekarang ni isteri dia tengah mengandung jadi sebenarnya Erasmus dengan zona ni baru je kenal beberapa bulan yang lepas zona masa tu berusia 23 tahun cantik orangnya Erasmus pula 35 tahun baru je pindah ke kawasan tu untuk buka bengkel tukang besi dari situlah mereka berjumpa dan jatuh cinta pandang pertama tapi macam biasa cinta ni tak semestinya jalan mudah. Satu hari tu Mak Zona, Mary Jane dapat tahu pasal hubungan orang berdua dan dia memang tak suka langsung. Dia mula larang Zona untuk berjumpa dengan Erasmus tapi Zona ni memang dah betul-betul yakin dengan cinta dia. Tak lama lepas tu Zona pun teruslah kahwin dengan Erasmus dan pindah dan duduk rumah lain dengan suami dia. Dan macam yang Nina cakap tadi, sekarang ni Zona tengah mengandung. Walaupun sebenarnya dia nak sangat beritahu dekat semua orang pasal berita gembira tu tapi dia tahan dulu. Sebab ni sejak dia mengandungkan badan dia asyik rasa tak sihat. Bila dia pergi check dengan doktor, doktor cakap itu semuanya sebab kehamilan. So Erasmus dengan Zona pun disatlah untuk simpan dulu berita ni. Bila kandungan dah stabil nanti, barulah mereka nak umumkan kepada semua orang. Tapi masa semua ni tengah berlaku, benda pelik pun mula terjadi. So berbalik kepada kisah budak tu pergi ke rumah Erasmus untuk beritahu dekat Zona tadi. Selepas Erasmus sambung kerja dia tadi dengan semangat nak cepat habis sebab nak balik jumpa Zona dan pada masa yang sama budak 11 tahun tadi tu pun dah sampai dekat rumah Erasmus dia pun bukalah pagar lepas tu dia ketuk pintu depan tapi lama dia ketuk pun tak ada siapa yang buka dia tahu yang Zona ni tak akan keluar rumah malam-malam macam ni. So dia pun berani kalah diri dia buka pintu dan masuk nak tengok apa yang jadi. Bila dia melangkah masuk je dia terus rasa pelik Rumah tu gelap sangat, satu lampu pun tak menyala. Dalam hati dia pun tertanya, kenapa zona duduk dalam gelap macam ni? Dia pun jalanlah dari satu bilik ke satu bilik sambil panggil nama zona. Tapi tak ada jawapan langsung. Tiba-tiba dia ternampak sesuatu yang buat dia terus terkaku dekat situ. Dekat hujung tangga dalam rumah tu, atas lantai, dia ternampak zona ni terbaring langsung tak bergerak. Budak tu terus diam dekat situ Sebabnya dari jauh dia nampak zona ni macam tengah tidur Tapi disebabkan dia rasa takut dia pun jalanlah perlahan-lahan dekat dengan zona Dan berdiri dekat sebelah badan dia Okey, sekarang ni badan zona betul-betul berada dekat kaki budak tadi Dia pun tunduklah sikit kan panggil nama zona Tapi tetap tak respon Lagi satu benda yang dia perasan Dada zona ni langsung tak bergerak Macam tak ada nafas Budak tu pun terus pusing belakang Dan terus lari sekuat hati balik ke rumah Dia jerit panggil mak dia Dan dia beritahu apa yang dia nampak Mak dia pula cepat-cepatlah suruh dia beritahu dekat Erasmus Mak dia sendiri pula akan terus ke rumah doktor Doktor yang sama yang uruskan kehamilan zona tu So doktor ni ambil masa sejam jugalah Untuk sampai kat rumah diorang ni Bila doktor sampai dekat situ Jiran-jiran semua dah berkumpul Semuanya muka sedih Budak 11 tahun tu pun ada dekat situ juga Doktor pun naiklah ke bilik Erasmus yang berada di tingkat 2 Masa doktor sampai dekat bilik atas ni Dia nampak Erasmus tengah duduk atas katil Sambil peluk badan Zona Dia tengah sikat rambut Zona ni Perlahan-lahan sambil menangis Doktor ni memang kenal baiklah dengan Erasmus dan juga Zona Sebabnya sejak kebelakangan ni Dia kerap datang cek Zona yang tengah mengandung Dan ada masalah komplikasi Pemandangan tu membuatkan hati doktor ni rasa sembak jugalah Tapi dia tahu yang dia nak kena buat kerja Jadi dia pun perlahan-lahan berjalan dekat Erasmus dia cakap sekarang saya kena periksa zona Dia letak tangan dia dekat atas bahu Erasmus Macam nak suruh Erasmus ni bangun lah Tapi Erasmus tetap tak nak lepaskan pelukan Masih lagi menangis Kali kedua doktor ni pun tak Bukanlah bahawa Erasmus ni kali ni kuat sikit lah Barulah Erasmus ni macam tersedar sikit dari kesedihan dia Dia pun baringlah main isteri dia dekat atas katil Lepas tu dia duduk melutut dekat tepi katil Sambil terus sikat rambut isteri dia dengan penuh rasa sayang dan kehilangan Doktor pun periksalah badan zona Termasuklah di kawasan pelvis dan selepas pemeriksaan Doktor buat kesimpulan zona ni meninggal disebabkan komplikasi kehamilan Esoknya pada hari pengembangan tu Bila semua orang berkumpul Barulah mereka tahu yang sebenarnya Zona ni tengah mengandung Ramai yang nampak Erasmus Erasmus ni tengah menangis depan keranda isteri dia dan diorang pun mulalah rasa ketiat. Erasmus pada masa tu seolah-olah macam tak boleh terima kehilangan. Akhirnya dia pun ambillah selendang kegemaran isteri dia, dia letak bersama-sama dalam keranda dan ucap selamat tinggal buat kali terakhir. Tapi tindakan mak Zona ni tarik perhatian orang dekat situ tau dalam majlis pengebumian yang penuh dengan kesedihan tu ada satu tingkah laku dia yang pelik dan buatkan semua orang perasan orang tu adalah mak dia sendiri iaitu Mary Jane, mak kepada Zona sepanjang majlis pengebumian tu dia langsung tak nampak sedih bila anak dia meninggal tapi dia pandang menantu dia yang tengah menangis tu dengan pandangan yang penuh jijik dan benci bila semua orang datang nak tenangkan Erasmus dengan Mary Jane lepas pengebumian tu Mary Jane langsung tak layan sesiapa dia terus berlalu pergi je Lepas Zona meninggal, perangai Mary Jane jadi makin pelik. Bila jiran-jiran datang ke rumah nak ziarah lah kan, dia tak buka pintu. Malam-malam pula, dia nyalakan lilin dekat tingkap dan berjalan ulang alik dalam rumah tu dan tak tidur-tidur macam tengah buat sesuatu. Kadang-kadang tu, dia keluar rumah tapi bila dia keluar tu, dia cakap seorang-seorang. Mata dia selalu tengok sekeliling macam takut-takut ada orang ikut. Bila ada orang tegur dia, dia tak akan jawab dan dia terus belah. Sampaikan suami dia tu tidur dekat luar rumah tak masuk langsung sebab takut sebulan selepas kematian zona pada pagi 21 Februari Mary Jane telah keluar dari rumah Tapi kali ni, dia nampak lain sangat Semua perangai pelik dia sebelum ni Takut orang ikut, cakap sorang-sorang Semua hilang Tapi kali ni, muka dia tu penuh dengan kemarahan yang teramat sangat Dengan perasaan marah yang membuat-buat tadi tu Dia terus berjalan ke pejabat pendakwa raya Tak ketuk pintu, dia terus masuk dan duduk dekat depan tu Pendakwa tu pun memang dah dengar cerita orang kampung Pasal Mary Jane ni yang makin tak betul sejak anak dia meninggal Tapi bila dia tanya apa hal ni Mary Jane? Mary Jane pun mula cerita satu benda yang Memang susah sangat nak percaya Dia kata Anak dia, Zona tadi tu Kena bunuh Mula-mula pendakwa raya tu ingat yang Mary Jane ni memang dah gila Tapi lepas dengar cerita tu selama hampir dua jam Dia mula rasa macam Okey, macam ada logik juga Bila dia kaitkan satu-satu benda yang Mary Jane cakap Dia mula percaya Dan akhirnya dia betul-betul yakin yang cerita Mary Jane ni Mungkin ada benar dia Lepas Mary Jane keluar Pendakwa tu terus pergi ke rumah doktor Doktor yang sama rawat zona sebelum ni Bila dia sampai je Dia cakap dekat doktor tu Kita kena gali balik kubur zona Doktor ni pun terkejut lah Eh Kenapa? Dan bila pendakwa tu mula cerita balik apa yang mak si Zona tu cakap, doktor tu terdiam tau. Lepas tu doktor tu terus setuju dan dia ajak empat orang ni untuk bawa penyodok. Diorang pun Bersama-sama ke kawasan perkeburan Tempat si Zona ni dikebumikan Mereka korek kubur tu dan angkat keluar keranda Zona Disebabkan masa tu musim sejuk So mayat Zona ni macam tak reput langsung Badan dia masih elok Macam baru semalam je meninggal So doktor ni pun mulalah periksa jasad Zona yang Membeku ni. Tak sampai 30 saat Selepas doktor ni mula periksa Dia dengan pendakwa raya tu Terus terkaku. Apa yang Mary Jane cerita tu Adalah benda pelik yang dia rasa tak Masuk akal. Rupanya betul doktor dan pendakwa tadi ni saling berpandangan tak percaya dengan apa yang mereka nampak mereka pun yakin yang Mary Jane tak gila cerita dia memang sahih sebenarnya masa hari penggubuhan tu walaupun Mary Jane sangat sedih sebab kehilangan anak dia dalam hati dia ada satu lagi perasaan benci benci yang amat sangat terhadap Erasmus menantu dia Masa dia tengok Erasmus ni menangis depan mayat anak dia Tiba-tiba naluri seorang ibu ni kuat merasakan ada sesuatu yang tak kena Tapi satu-satunya orang yang tahu apa sebenarnya berlaku adalah Zona Dan dia pun dah mati Jadi macam mana dia nak tahu kebenaran tu Sebab itulah lepas pengebumian tu dia terus balik ke rumah Tak cakap dengan sesiapa pun Bila sampai dekat rumah Terus masuk bilik dan kunci diri dia Dia dan mula berdoa Tapi bukan doa biasa-biasa macam orang lain Dia tak minta ketenangan Dia tak minta hilangkan kesedihan Dia doa supaya dia boleh bercakap dengan roh anak dia Dia betul-betul rasa macam ada yang tak kena Dia nak sangat Zona datang Dan beritahu dekat dia apa sebenarnya yang terjadi Selama sebulan selepas pengembungan anak dia Mary Jane tak putus-putus berdoa Supaya roh anak dia datang dan bercakap dengan dia Setiap malam dia nyalakan lilin dalam bilik dan berdoa Sambil berdoa tu dia akan pandang sekeliling dia Sambil tertanya-tanya kalau-kalau roh anak dia tengah tengok dia Sebab itulah bila dia keluar dari rumah bercakap sorang-sorang Dan tengok sekeliling macam orang gila Sebenarnya dia ni memang tengah tunggu sesuatu Dan akhirnya sebulan selepas kematian Zona Ketika Mary Jane sedang berdoa sambil melutut Tiba-tiba satu cahaya putih telah muncul dekat depan dia Dan sekelip mata bilik tu jadi sangat sejuk. Bila Mary Jane nampak cahaya putih tadi tu, dia rasa gembira sebab dia yakin itu anak dia. Tapi kegembiraan tu tak tahan lama pun. Beberapa minit kemudian, cahaya tadi tu pun perlahan-lahan hilang. Walaupun kecewa, Mary Jane percaya yang doanya sedang dimakbulkan. Dia rasa yang roh anak dia ni cuba hubungi dia. Aku dah makin dekat dengan anak aku ni. So dia kata dekat dalam hati dia macam tu. Sebab itulah dia teruskan berdoa bersungguh-sungguh sampailah impian dia terkabul. Dalam dua hari lepas tu, perkara yang sama berlaku. Cahaya putih tu muncul dan hilang dalam masa seminit. Tapi pada hari keempat, masa Mary dia sedang berdoa cahaya putih tu pun muncul lagi dan kali ni benda tu tak hilang Maryje pun terus pandang ke arah cahaya tadi tu dan dari dalam cahaya tadi tu muncul figura anak dia Zona kulit dia pucat putih pakai gaun hitam dan kepala dia ni Kulai patah ke bawah Dia mula jalan perlahan-lahan mendekati Mary Jane Walaupun Mary Jane dah tunggu sebulan untuk saat ni kan Bila roh tu datang dekat dengan dia Dia dah mula rasa takut Dia pun undur ke belakang Tapi akhirnya dia cuba kumpul keberanian Sebab hari ni adalah hari yang dia nanti-nantikan Dan dia pun tanyalah soalan yang paling yang dia nak tahu Bila dia tanya, Rosona ni pun mula buka mulut Dan jawab dengan suara yang garau dan kasar. So dia cakap macam ni. Walaupun Erasmus nampak baik dengan semua orang, sebenarnya dia adalah lelaki yang sangat kejam. Dan Rosona tu pun boleh ceritakan apa yang berlaku pada malam kejadian. Sebelum kahwin, Erasmus ni memang nampak baik. Tapi lepas kahwin, dia dah mula berubah. Dia mula pukul Zona hanya sebab hal-hal yang kecil. Dan pada malam 23 Januari pada malam kejadian, dia mengamuk sebab hanya makanan yang Zona masak tu tak sedap. Walaupun Zona cakap yang dia akan masak semula, tapi Erasmus ni dia tak peduli. Dia terus pukul macam Orang gila Lepas tu dia cekik Zona ni Dan angkat dia dengan kedua-dua tangan Masa roh tu ceritakan semuanya Tiba-tiba satu kejadian aneh Mula terjadi Wajah roh Zona tu Mula menunjukkan semula kejadian pada malam tu Dia mula terapung-apung dari lantai Dan suasana jadi semakin tegang Mulut dia tak keluarkan suara Tapi udara dalam bilik tu Mulai disedut keluar Walaupun badan roh tu Menghadap ke arah Mary Jane Tiba-tiba kepala dia tu mula berpusing ke arah belakang secara perlahan-lahan. Mary Jane yang tengah tengok tu dia memang terkejut gila. Dah lah terkejut, takut lagi kan. Kemudian roh tu pun turun semula ke lantai tapi kepala dia ni masih lagi menghadap ke arah belakang dan dia punya badan ni masih lagi menghadap ke arah Mary Jane. So dengan slow-slow dia pun mula melangkah ke arah cahaya putih tadi tapi sebelum dia masuk ke dalam cahaya tu dia pusing muka dia kali ni betul-betul menghadap Mary Jane sambil tersenyum. Lepas tu dia cakap, tengok apa yang dia buat dekat aku. Lepas tu roh tu pun masuk ke dalam cahaya putih dan terus hilang bilik tu pun kembali seperti biasa suhu pun jadi panas semula tapi Mary Jane terkejut, sedih dan hancur terus terduduk keesokan harinya dia pergi ke pejabat pendakwa raya dan ceritakan semuanya dia kata Erasmus ni telah patahkan leher anak dia dan bunuh Zona. Bila pendakwa raya ni cerita semuanya dekat doktor dan minta doktor ni periksa semula mayat Zona, doktor tu pun mula teringat satu benda yang penting. Masa doktor datang ke rumah Zona pada hari kejadian, Erasmus ni tengah sikat rambut Zona dan dia berdiri dekat dengan mayat. Masa tu Erasmus ni langsung tak bagi ruang. Dia asyik dekat je dengan jasad bini dia. Bila dia fikir balik, doktor ni rasa yang Erasmus ni mungkin dah sengaja susun rambut Zona ni untuk tutup kesan dekat leher dia. Dan bukan tu je, masa hari pengebumian pun, Erasmus ni ikat selendang kegemaran Zona ni dekat leher dia. So Erasmus ni kata itu adalah barang kesayangan Zona tapi sebenarnya mungkin itu cara dia nak sorokkan kesan dekat leher tu. Jadi bila orang dah bongkar mayat si Zona ni dan buka selendang tu memang sah. Ada tanda-tanda dekat leher dia dan bila doktor periksa dengan teliti, mereka sahkan yang leher zona ni telah patah. Beberapa minit kemudian, Erasmus ni pun kena tangkap. Semasa perbicaraan berlangsung, Mary Jane ni pun hadirlah dekat mahkamah dan ceritakan semuanya pasal anak dia dan pasal roh anak dia yang beritahu dekat dia. Walaupun cerita Mary Jane ni datang daripada roh, tapi bila bukti forensik ni menyokong kata-kata dia, so mahkamah ni percayalah juri pun buat keputusan, so Erasmus pun dipenjara seumur hidup. Tapi tak lama lepas tu dalam masa 3 tahun Erasmus ni kena satu penyakit misteri dan dia pun meninggal dalam penjara. Dan tak cukup dengan tu sebelum dia kahwin dengan Zona, rupanya Erasmus ni pernah kahwin dengan dua wanita yang lain. Seorang ceraikan dia sebab dia suka mendera dan isteri yang kedua ni pula mati sebab terkena benda jatuh dari loteng ketika dia tolong Erasmus kemas rumah. Dan hari ni di tanah perkuburan Green Bayer, West Virginia dekat kubur Zona ni ada satu batu nisan istimewa. So dekat atas tu ditulis satu-satunya kes yang diketahui di mana ke Terangan daripada Roh Mangsa membawa kepada sabetan pembunuhan. So guys, itulah kisah menyayat hati tentang Zona. Satu-satunya mangsa jenayah dalam sejarah Amerika yang berjaya membongkar pembunuhnya sendiri selepas dia mati. Kisah ni bukan sekadar pembunuhan, tapi juga tentang kasih sayang seorang ibu yang sanggup berdoa siang dan malam. Walaupun dia dianggap gila oleh orang kampung, semata-mata untuk dapatkan keadilan untuk anak tersayang. Dan sampailah ke hari ini, kisah Rozona ni kekal sebagai legenda yang paling misteri dan luar biasa dalam sejarah sistem kehakiman. So, ini adalah macam satu peringatan lah bahawa kebenaran ni walaupun macam mana pun cuba disembunyikan, pasti akan terkantor juga walaupun datang dari alam yang lain So, kalau korang rasa kisah ni betul-betul menyentuh perasaan dan membuatkan korang menerbang jangan lupa untuk tekan like, subscribe dan turn on notification sebab lebih banyak lagi kisah benar, misteri pembunuhan dan jenayah yang akan menyusul Kita akan berjumpa lagi dalam video yang seterusnya. Jaga diri, bye-bye Assalamualaikum